Kemeriahan dan kegembiraan sambutan perayaan Krismas di Sarawak perlu dikongsikan bersama oleh masyarakat berbilang kaum. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Oping memaklumkan ia selari dengan semangat keterangkuman sosial yang ada di negeri berkenaan. Through to the spirit of our unity in diversity, people of different religious and racial backgrounds are also sharing in the fun and joy of Christmas as a manifestation of their deep respect for the beliefs, customs and tradition of their fellow Sarawakians. Penubuhan unit hal ehwal agama-agama lain UNIFOR antara langkah kerajaan untuk memastikan semangat perpaduan terus kukuh di negeri itu. Ia ditubuhkan bukan hanya untuk menyalurkan dana kepada institusi keagamaan yang ada di Sarawak, malah sebagai platform untuk memupuk persefahaman masyarakat yang mempunyai latar belakang yang berbeza.